Baru-baru ini, laman sosial terkenal Facebook telah berjaya melakukan kejutan dengan mengubah nama syarikat induk mereka kepada Meta. Pasti ramai tertanya-tanya kenapa langkah ini diambil oleh pengasas Facebook iaitu Mark Zuckerberg serta syarikat Facebook. Facebook.com pada awalnya berasal dari nama thefacebook.com, dibina sebagai satu jaringan sosial berskala kecil untuk lingkungan sekolah dan kampus. Tetapi kini, dengan kira-kira 2.91 bilion pengguna aktif bulanan setakat suku ketiga 2021, Facebook merupakan satu rangkaian sosial terbesar di seluruh dunia. Pada suku ketiga 2012 sahaja, bilangan pengguna aktif di laman Facebook telah melepasi angka 1 bilion, menjadikannya rangkaian sosial pertama yang berjaya menarik minat pengguna dunia. Ditubuhkan pada tahun 2004, Facebook kini merupakan perkhidmatan rangkaian sosial terbesar berdasarkan capaian global dan jumlah pengguna aktif. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa Facebook dijenamakan semula sebagai Meta. Teruskan menonton. Evolusi Internet. Bermula sebagai sebuah pangkalan data yang dihubungkan di antara pusat-pusat tertentu, Internet ketika ini telah berkembang ke seluruh dunia dan menjadi salah satu infrastruktur wajib untuk dibangunkan di semua negara. Dasar pembangunan internet sebenarnya dibangunkan dalam beberapa fasa berbeza yang dikategorikan dari segi teorinya kepada fasa Web 0.0 semasa fasa awal pembinaannya sehinggalah kini dalam fasa hybrid Web 3.0 dan 4.0. Tahap-tahap pembangunan berikutnya sudah dirangka dan ia melibatkan banyak elemen yang ketika ini masih belum ada tetapi sedang digarap berdasarkan kepada ramalan bagaimana teknologi sedia ada boleh diperkembangkan. Secara ringkas, Web 0.0 adalah era pembangunannya yang dijalankan oleh bapa internet iaitu Sir Tim John Berners-Lee yang merupakan seorang saintis komputer berasal dari Britain. Manakala Web 1.0 pula melibatkan era di mana maklumat dikongsikan secara satu hala oleh pengendali laman web tanpa wujud interaksi di antara pengguna dan pengendali secara terus. Seterusnya, zaman kebangkitan media sosial yang menghangatkan interaksi di antara pengendali, pengguna dan pengguna lain dikategorikan sebagai Web 2.0 di mana platform internet dikembangkan dengan tujuan untuk memudahkan komunikasi berlaku secara dua atau banyak hala. Web 3.0 pula adalah era di mana kita berada sekarang di mana ia memperkenalkan beberapa konsep tambahan seperti big data, kecerdasan buatan, pembelajaran mesin atau machine learning dan ruangan digital maya yang membolehkan komunikasi berlaku secara besar-besaran tanpa sepadan secara langsung. Algoritma web yang dibina kini sudah mampu merekod, meramal dan merumuskan tabiat pengguna, membantu menambah baik kepada sistem yang lebih lancar dan efisien berdasarkan pangkalan data yang sentiasa dikemas kini 24 jam sehari. Dunia Meta, era internet seterusnya. Web 4.0 dan era seterusnya masih sukar untuk kita definisikan secara khusus ketika ini. Hal ini kerana sehingga kini masih tiada konsep yang benar-benar mampu merangkumi dan mengejar kepatasan perubahan dalam evolusi internet. Namun, banyak pihak bersetuju untuk melihat Web 4.0 sebagai fasa di mana internet sudah mampu menjadi sistem operasi kepada bumi di mana interaksi berlaku tanpa henti dengan kapasiti pembelajaran mesin berada pada satu tahap yang boleh menyamai kemampuan otak manusia. Sebuah sistem yang mampu menyokong hubungan simbiosis di antara manusia dengan mesin dengan internet sebagai penghubung dikatakan bakal menjadi teras utama dalam pembangunan era Web 4.0. Di dalam era seterusnya ini, salah satu komponen utama yang bakal menjadi fokus adalah dunia meta atau dikenali sebagai metaverse di mana interaksi pengguna dalam dunia cyber secara maya berlaku mirip seperti dunia nyata. Ia juga akan menjadi sesuatu yang bakal diterima pakai oleh semua golongan, bukan sahaja untuk peminat permainan video seperti sekarang. Apa itu dunia meta? Konsep dunia meta bukanlah satu konsep yang baru sebenarnya. Ia telah diperkenalkan secara teori dalam novel-novel fiksyen sejak beberapa dekad yang lalu lagi. Idea dunia meta ini pada asalnya datang daripada sebuah novel fiksyen sains iaitu Snow Crash yang diterbitkan pada tahun 1992. Frasa metaverse atau dunia meta pertama kali digunakan dalam novel tersebut. Novel ini berlatarkan dunia dystopia di mana kerajaan telah menyerahkan kuasa kepada syarikat swasta untuk menguruskan pelbagai aspek dunia moden sama ada realiti atau maya, mata wang digital dan lain-lain. Manakala konsep dunia meta sebenar dikatakan merupakan integrasi lancar di antara pelbagai elemen seperti permainan interaktif, realiti maya, media sosial, persidangan video maya, laman web, email dan penstriman video langsung yang berlaku dalam satu ruang. Ruangan atau dunia ini pula mempunyai sistem ekonomi sendiri bagi menyokong perkhidmatan yang ditawarkan seperti dalam bidang hiburan, pengiklanan, aktiviti jualan dan sebagainya. Antara judul popular yang dikatakan mempunyai elemen dunia meta yang ada pada masa kini adalah seperti permainan video popular kanak-kanak Roblox, judul popular Second Life serta perisian eksperimen yang dijalankan oleh Sony pada suatu masa dahulu berjudul PlayStation Home.
Walau bagaimanapun, judul-judul yang dinyatakan masih terhad konsepnya berbanding sasaran dunia meta yang digambarkan oleh pengkaji ketika ini. Memecahkan sepadan ilusi dan realiti. Tidak dapat dinafikan bahawa setiap perubahan dan kemajuan pasti akan ada kritikan daripada pelbagai pihak. Pengkritik kepada dunia meta melihat semua usaha yang dijalankan bukan sahaja oleh Facebook untuk menjenamakan semula syarikatnya, bahkan syarikat-syarikat gergasi seperti syarikat permainan video Epic hanyalah lanjutan kepada usaha untuk mencipta kaedah baru dalam menjana keuntungan. Kritikan paling kuat berbunyi adalah bagaimana pembangunan dunia meta ini hanyalah satu usaha untuk memperkuatkan lagi pengaruh ilusi ke dalam kehidupan kita. Usaha yang dilakukan oleh syarikat-syarikat gergasi ini adalah untuk mengunci satu reka bentuk media sosial untuk tempoh 10 ke 15 tahun akan datang. Kita semua sedar bahawa perubahan kemajuan internet bergerak sangat pantas. Jika kita merasakan usaha yang dilakukan ini adalah karut, cuba kita lihat kembali 10 atau 20 tahun ke belakang, di mana ketika itu kita sendiri tidak menyangka bahawa media sosial akan berkembang dan menjadi salah satu aspek penting dalam kehidupan kita hari ini. Apakah rancangan Facebook dengan Metaverse? Metaverse adalah penting untuk masa depan Facebook dan tidak sukar untuk membayangkan kenapa. Sebuah dunia digital di mana kita menghabiskan sebahagian besar masa kita untuk berinteraksi dengan rakan, aset maya mempunyai kepentingan yang lebih tinggi dan peraturannya akan berbeza sama sekali. Sudah tentu, ini yang Facebook mahukan dan bayangkan untuk evolusi internet pada masa hadapan. Selain itu, Facebook mempunyai platform permainan Oculus VR sendiri yang boleh menjadi pintu masuk ke Metaverse ini. Menurut definisi Facebook sendiri yang turut dikongsikan dalam pengumuman beritanya, dunia meta akan membenarkan pengguna bergaul dengan orang yang tidak berada dalam ruang fizikal yang sama. Tarifan yang dikeluarkan oleh Facebook agak mudah untuk difahami jika kita bandingkan bagaimana dunia meta telah diteorikan oleh orang lain. Facebook juga mengakui bahawa dunia meta tidak akan dibina dalam sekelip mata dan kebanyakan produk hanya akan dapat direalisasikan sepenuhnya dalam masa 10 hingga 15 tahun yang akan datang. Tetapi, Facebook mengatakan bahawa ia perlu menyelesaikan persoalan bagaimana dunia meta akan dibina. Gergasi media sosial itu juga menyatakan mereka mahu membantu membina dunia meta secara bertanggungjawab. Pada bulan September lalu, Facebook telah mengumumkan XR Program and Research Fund yang merupakan pelaburan dalam program dan penyelidikan luar selama 2 tahun dengan dana bernilai 50 juta US dollar. Dalam kajian ini, Facebook akan bekerjasama dengan kumpulan hak sivil industri, kerajaan, organisasi tidak berasaskan keuntungan dan institusi akademik untuk menentukan cara untuk membina teknologi ini secara bertanggungjawab. Kesimpulannya, percubaan Facebook untuk menamakan semula syarikatnya sebagai Meta adalah selaras dengan tumpuan mereka untuk membina dunia meta. Mark Zuckerberg jelas melihat dan menginginkan kajian yang sedang mereka lakukan ini akan menjadi realiti pada masa hadapan, dan Facebook yang juga kini memiliki platform permainan Oculus VR nampaknya tidak mahu ketinggalan dalam perlumbaan untuk menjadi sebahagian daripada dunia meta. Penjenamaan semula ini juga jelas menunjukkan ia bukan hanya sekadar proses pertukaran nama syarikat, tetapi ia mencerminkan cita-cita syarikat itu yang kini meletakkan fokus mereka kepada penyelidikan dalam satu bidang baru, iaitu dunia meta. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.